Nama saya Lili Aling, daripada Fakulti Perhutanan Tropika. Saya akan membentangkan bahagian pengenalan. Bahasa Dusun merupakan bahasa ibunda bagi negeri Sabah. Ia tergolong dalam cabang Borneo Utara, subkumpulan etnik keluarga bahasa Austronesian. Istilah dusun sudah wujud sejak tahun 966 Masehi yang dipakai oleh Jawa Kromo yang membawa maksud kampung, wilayah, atau pedalaman. Bahasa dusun hampir menyerupai dengan bahasa Kadazan, tetapi mempunyai sedikit perbedaan dari segi fonologi dan leksikal, namun masih boleh difahami bersama. Daerah Kyulu pada masa kini, daerah Kyulu, Tamparuli, Ranau, Keningau, Tambunan, Kota Belud, Kudat, Telupit, dan Kota Merudu merupakan kawasan yang paling banyak penutur bahasa dusun. Bahasa yang unik sudah tentu mempunyai cerita yang menarik. Menurut cerita lisan, masyarakat dusun merupakan keturunan Dewa Dewi, yaitu keturunan Dewa Kinorohingan dan istrinya Si Minundu. Walau bagaimanapun, kebenaran mitos ini hanya didukung oleh masyarakat dusun tradisional sahaja. Ekoran daripada kemasukan agama, pahaman monoteisme khususnya ialah Islam dan Kristen, maka generasi sekarang lebih bersifat logistik dan telah mengetepikan mitos tradisional mengenai asal-usul mereka yang bersifat metafisik. Pada masa kini, wujud banyak teori tentang asal-usul orang dusun. Itu sahaja dari saya. Terima kasih. Selamat sejahtera, saya Monica Luana Andani, BF2410171. Kali ini saya akan bincang mengenai objektif kajian. Yang pertama yaitu mengkaji lokasi penutur bahasa dusun. Yang kedua, mengenal pasti golongan yang bersama-sama bertutur menggunakan bahasa dusun. Dan yang ketiga, menganalisis suatu atau situasi bahasa dusun dipertuturkan. Yang terakhir ialah mengkaji tahap penggunaan bahasa dusun dalam kalangan generasi muda orang dusun. Sekian. Hello, nama saya Kennedy Joshi daripada kumpulan 3. Saya akan membentangkan 3.0 iaitu kaedah kajian. Kajian ini menggunakan kaedah kuantitatif dan kualitatif melalui borang soal selidik Google Form. Tujuannya ialah untuk menganalisis tahap penggunaan bahasa kada dusun berdasarkan 3 persoalan utama, iaitu lokasi penggunaan bahasa, yang kedua golongan penutur bersama, yang ketiga kekerapan penggunaan harian. Responden dan soal selidik. Sebanyak 20 responden terdiri daripada pelajar APT dan golongan dusun. Soal selidik dibagi kepada 2, iaitu bahagian A dan bahagian B. Bahagian A fokus kepada latar belakang, kefasihan dan penggunaan bahasa dusun. Majoriti responden berumur 19 hingga 24 tahun dan jantina yang seimbang. Lokasi penggunaan pula ialah di rumah, tempat IPT, tempat kerja, taman dan tamu. Golongan penutur bersama ialah rakan, keluarga, pensara dan peniaga tamu. Bagi soalan, skala kefasihan dan kekerapan digunakan ialah untuk menilai penggunaan harian. Bahagian B menilai cabaran dan usaha melestarikan bahasa dusun. Soalan yang pertama ialah cabaran. Beberapa jawapan yang diberikan ialah kurang fasih, pengaruh luar, perkawinan campur dan kematian penutur tua. Untuk soalan usaha pula, antara jawapan yang diberikan ialah galakan dari rumah, pengajaran di sekolah atau IPT, media sosial dan aktiviti budaya seperti isu gandoi dan undang ada. Justifikasi dan penggunaan Google Form. Google Form mudah, pantas, kurang daripada 5 minit dan boleh diakses melalui pelbagai peranti. Pengedaran melalui WhatsApp dan Telegram mempercepatkan kutipan data. Akhir sekali, data otomatik dan tersusun secara sistematik untuk memudahkan kerja analisis. Terima kasih. Sekarang saya akan membentangkan bab 4 yaitu hasil kajian dan perbincangan.
Bab 1 yaitu profil, kita dapat lihat 19 hingga 24 tahun merupakan yang paling banyak voting dalam Google Form, manakala 50 tahun dan ke atas merupakan bilangan yang sedikit ataupun kosong dapat dilihat. Di bab 4.2 yaitu skala kekerapan penggunaan bahasa dusun, sangat kerap dapat dilihat sangat banyak di vote, manakala yang jarang paling sedikit, kerap juga paling sedikit. Manakala 4.3 yaitu skala kefasihan penuturan bahasa dusun, kita dapat lihat yang paling sederhana banyak ditekan vote-nya, manakala yang lemah paling sedikit yaitu 3 orang sahaja. Manakala di bab 4.4 tempat penggunaan bahasa dusun, kita dapat lihat kebanyakannya di sekolah dan universiti. Ini menunjukkan mereka kebanyakan menggunakan bahasa dusun dengan kawan-kawan mereka. Manakala yang paling sedikit yaitu di pejabat. Bab 4.5 pula yaitu penggunaan bahasa dusun dengan orang lain. Berdasarkan jadual, didapati seramai 17 orang responden yaitu bersamaan dengan 55% bersetuju menggunakan bahasa dusun dengan rakan-rakan mereka yang pandai dan faham bahasa dusun, manakala sebanyak 1 orang bersamaan dengan 5% menyatakan mereka hanya bertutur dengan menggunakan bahasa dusun dengan pelajar dan pesyarah dari kelas bahasa dusun yang diambil. Terima kasih. Cabaran melestarikan bahasa dusun. Yang pertama, kurangnya penggunaan harian. Generasi muda pada masa kini lebih gemar menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa komunikasi harian mereka berbanding dengan bahasa dusun. Kita boleh lihat bahwa mereka hanya akan menggunakan bahasa dusun ini dalam situasi tertentu saja. Contohnya hari perayaan, hari Kaamatan, ataupun ketika mereka berkomunikasi dengan warga Mas. Keadaan ini berlaku disebabkan kesan perkawinan campur di mana ibu bapak sering menggunakan bahasa Melayu ataupun Inggris dalam komunikasi harian mereka berbanding dengan bahasa dusun. Yang kedua, dominasi bahasa lain, di mana bahasa Melayu dan Inggris lebih relevan digunakan di tempat sekolah ataupun di tempat kerja. Kita boleh lihat dari segi media sosial, sekolah ataupun persekitaran, di mana mereka lebih menggunakan perkataan atau ayat dalam bahasa Melayu atau Inggris berbanding dengan bahasa dusun. Oleh sebab itu, generasi muda kurang dedahan dengan penggunaan bahasa dusun. Kita boleh juga lihat dalam kalangan keluarga, di mana mereka kurang berkomunikasi dalam bahasa dusun dan lebih memilih untuk berkomunikasi dalam bahasa Melayu ataupun Inggris. Ketiga, kurangnya sokongan pendidikan. Sekarang, pada masa kini, sekolah menengah ataupun sekolah rendah tidak mewajibkan bahasa dusun. Oleh itu, generasi muda tidak terdedah dengan penggunaan ini, dan kekurangannya guru dan bahan pengajaran menyebabkan subjek ini tidak diwajibkanlah. Salam sejahtera, nama saya Gitika. Hari ini saya ingin berkongsi tentang usaha memelihara bahasa dusun warisan penting masyarakat dusun di Sabah. Usaha bermula daripada keluarga di mana ibu bapa perlu berkomunikasi dalam bahasa dusun di rumah dan terlibat dalam aktiviti kebudayaan supaya anak-anak terbiasa dan berbangga dengan bahasa ibunya mereka. Seterusnya, kerajaan memainkan peranan penting iaitu dengan memperkenalkan bahasa dusun sebagai mata pelajaran elektif di sekolah, mengadakan kempen kesedaran serta menganjurkan program kebudayaan seperti Undang Anak yang memerlukan peserta fasih berbahasa dusun. Lain sekali, individu sendiri perlu berusaha menggunakan bahasa dusun dalam kehidupan seharian dengan mendokumentasikan warisan budaya dan menyebarkan melalui media sosial. Dengan kerjasama semua pihak, keluarga, kerajaan dan individu, bahasa dusun pasti akan terus hidup dan menjadi kebanggaan generasi akan datang. Secara keseluruhannya,
Kajian ini menunjukkan bahwa bahasa dusun semakin kurang digunakan dalam kalangan generasi muda. Meskipun ia merupakan identiti penting bagi masyarakat dusun di Sabah, dapatan soal selidik mendapati bahwa hanya sebagian kecil responden yang masih menggunakan bahasa ini secara kerap dan fasih, manakala sebagian besar lainnya hanya menggunakan secara terhad dan tidak fasih. Cabaran utama dikenali pasti termasuk kurangnya pendidikan awal pada bahasa dusun, pengaruh perkawinan campur, dominasi bahasa Melayu dan Inggris dalam sistem pendidikan, serta penggunaan meluas media sosial yang menggelamkan bahasa etnik ini. Namun begitu, kajian ini turut menunjukkan bahwa masih wujud kesadaran dan keinginan untuk memelihara bahasa dusun melalui berbagai usaha seperti inisiatif keluarga, dasar pendidikan kerajaan, serta peranan individu itu sendiri. Sekian, terima kasih. Sejahtera Dokter, nama saya Mardafika Martin, BF 24110029. Saya akan membentangkan bahagian kesimpulan. Bahasa dusun boleh terus dilestarikan melalui penggunaannya dalam kehidupan seharian, seperti dalam komunikasi harian, aktiviti kebudayaan, dan penghasilan bahan media dalam bahasa dusun. Langkah-langkah ini sangat penting untuk membantu memelihara bahasa ini agar tidak pupus. Sepanjang kajian ini dijalankan, kumpulan kami telah terlibat secara aktif dalam mengumpul dan menganalisis data berkaitan penggunaan bahasa dusun, terutamanya dalam kalangan masyarakat Kadazan dusun ketika berinteraksi dengan ahli keluarga dan rekan-rekan. Setiap ahli kumpulan memainkan peranan masing-masing, ada yang membantu membetulkan istilah bahasa dusun, memberikan dorongan semasa proses kajian, dan memastikan hasil akhir tugasan ini dapat disampaikan dengan baik. Sebagai kesimpulan, untuk usaha melestarikan bahasa dusun memerlukan kerjasama daripada semua pihak, keluarga, masyarakat, kerajaan, dan individu dengan sokongan bersama. Bahasa dusun dapat terus hidup sebagai lambang jati diri dan warisan budaya yang sangat bernilai. Terima kasih.